Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man tabi'ahu wala, amma ba'd. Apa khabar sidang penonton di rumah bersama keluarga yang tercinta? Alhamdulillah, pada hujung minggu seperti ini kita dikelilingi oleh kegirangan anak-anak di masa percutian. Maka sama-samalah kita bermanfaatkan dalam satu program motivasi pagi bersama TV3. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah SWT, pada pagi ini saya akan membicarakan tajuk lembutkanlah hatimu. Tuan-tuan, cuba kita renung sejenak. Sebab apa kita bincangkan tajuk ini di hujung minggu yang sangat berharga ketika bersama dengan ahli keluarga? Kerana tuan-tuan semua, hati ini merupakan raja bagi fizikal kita. Dan fizikal kita diumpamakan tentera yang akan mengikut arahan, yang akan menurut segala perintah yang diputuskan oleh hati. Jadi kalau hati kita lembut, bak sutera, hembusan angin yang syahdu dapat menggegarkannya, maka kita akan lihat kesan hati ini akan dapat dibentuk dengan acuan yang begitu indah sebagaimana yang Allah telah anugerahkan dalam kehidupan kita. Sebab itu motivasi pagi di hujung minggu kali ini kita akan membicarakan lembutkanlah hatimu. Para penonton yang dirahmati Allah, Allah anugerahkan hati pada manusia merupakan satu anugerah yang sangat besar artinya. Kerana hati ini walaupun satu bentuk yang kecil di dalam diri manusia, tetapi daripada hati ini akan menzahirkan nikmat yang sebenar erti kehidupan. Hati ini akan menyerlahkan tentang bicara yang lunak. Hati ini akan menyerlahkan pada pandangan yang tajam. Hati ini akan menyerlahkan pada pemikiran yang cerdas. Hati ini akan menterjemahkan kepada tindakan yang positif. Tetapi bila hati ini tidak dapat dibentuk, tidak dapat dikawal dan tidak dapat dididik dengan sebaik-baiknya, maka daripada hati ini akan lahir pelbagai kerosakan. Hati yang keras, para penonton yang dirahmati Allah SWT, akan melahirkan bahasa yang kesat, pemikiran yang rosak, tindakan yang ganas luar daripada batasan pemikiran manusia. Tetapi hati yang lembut, kita akan lihat senyuman yang bersamanya keikhlasan. Kita akan lihat tindakan yang bersamanya ketakwaan. Kita akan lihat pemikiran yang bersamanya keimanan yang kental. Yang mana bicara itu dapat menggambarkan kejernihan ketakwaan kepada Allah. Yang mana pemikiran itu dapat melambangkan seorang yang menghayati erti kebahagiaan dalam kehidupan yang sementara. Yang dapat daripada hati yang lembut itulah akan melahirkan juga bagaimana kita hendak menikmati seluruh erti kehidupan yang sementara di dunia yang fana ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah SWT, justru ayolah kita sama-sama bersama dengan ahli keluarga dan anak yang tercinta berfikir sejenak. Di hadapan kita isteri, di kanan kita abang long kita, anak kita yang sulung, di kiri kita angah, anak kita yang nombor 2, ya. Di belakang kita ada Uda, anak kita yang ketiga. Ayo kita sama-sama merenung sejenak. Adakah kita memiliki hati yang lembut ataupun hati yang keras? Daripada renungan ini kita akan lihat bahawa kita akan berkongsi bagaimana kita hendak mengenal pasti orang itu dikategorikan, digolongkan dalam golongan hati yang lembut, dan bagaimana seorang itu digolongkan dalam golongan hati yang keras. Kerana sebagaimana saya nyatakan pada sidang penonton sebentar tadi, bahawa hati bagaikan raja. Ya, daripadanya lah akan menggerakkan tenteranya. Daripada keputusan hati itu akan menggerakkan tangan kita,
Daripada keputusan hati itu akan menggerakkan kaki kita. Dari hati itu akan menggerakkan pemikiran kita. Dari hati itu akan menggerakkan panca indera kita. Dari hati itu akan membentuk bicara-bicara yang boleh menyuburkan atau mematikan motivasi seseorang. Sebab itu, ayolah kita bersama untuk kita menekuni, mendalami motivasi pagi pada hari ini, iaitu lembutkanlah hatimu. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Justru ayolah kita sama-sama berbincang dengan anak-anak yang berada di keliling kita dalam program motivasi pagi ini, bagaimana cara kita hendak melembutkan hati kita, dan adakah kita tergolong dalam golongan orang yang mempunyai hati yang lembut ataupun hati yang keras. Jangan ke mana-mana, ikuti perbincangan seterusnya bersama kami sebentar lagi. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bertemu kita kembali dalam bicarakan lembutkanlah hatimu. Sekiranya kita fikir sejenak, sebab apa hati yang bersih yang Allah anugerahkan dalam kehidupan seseorang, tiba-tiba hati itu berubah? Pasti ada faktor-faktor yang tertentu. Di antaranya, kerana baginda Salam telah menyatakan dalam hadisnya, ala fil jasadi mudghah, fa idza saluhat saluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahiyal qalb. Ketahuilah, pada tubuh badan manusia itu terdapat seketul daging ataupun darah. Apabila baik seketul daging ataupun darah itu, akan baiklah seluruh tubuh badan manusia. Tetapi apabila rosaklah tubuh badan manusia, rosaklah tindakan manusia. Itulah yang dikatakan hati. Hati ini menjadi keras, sidang penonton yang dirahmati Allah. Kerana apa? Bila ia dikotori dengan titik-titik hitam. Titik-titik hitam ini berpunca daripada dosa-dosa yang kita lakukan. Dosa-dosa yang seseorang lakukan. Bila seorang itu melakukan dosa, maka akan terlekat di hati sanubarinya yang putih bersih satu titik hitam. Nuktatan sauda, satu titik hitam. Bila lagi banyak dosa ini dilakukan dan dilakukan dan dilakukan, maka titik hitam tadi akan memenuhi hati sanubari. Dan akhirnya cahaya hidayah itu akan terpadam, akan menjadi kabur, akan hilang, ditutupi, diselindungi oleh dosa-dosa tersebut. Kesan daripada hati yang dipenuhi dengan dosa-dosa tadi akan melahirkan pertama sekali penyakit hati. Bila hati telah sakit, kita akan lihat manusia akan nampak alam ini dipenuhi dengan perkara-perkara yang negatif. Tindakan manusia menjadi negatif. Interaksi manusia menjadi negatif. Pandangan manusia menjadi negatif. Bicara manusia menjadi negatif pada tanggapan mereka yang mempunyai hati yang berpenyakit. Mereka lebih suka mengambil perkara yang negatif daripada perkara yang positif dalam kehidupan seorang insan. Hasil daripada hati yang keras juga ini, kita akan lihat melahirkan akhlak yang kotor, bicara yang kotor, yang tidak bermoral. Terkadang kita sendiri malu untuk menuturkannya. Sebagai seorang yang beriman, sebagai seorang yang berpendidikan, sebagai seorang yang mempunyai ahli keluarga dan masyarakat yang harmoni, malu kita untuk menuturkan kata-kata yang tidak sewajarnya. Tetapi bila hati telah keras, hati telah jauh daripada pancaran nurani keimanan, kita akan lihat, ya, anak-anak, ya, ibu-ibu, ayah-ayah semua, bahawa hati itu akan melahirkan tindakan-tindakan yang kotor, bicara-bicara yang kotor, pemikiran-pemikiran yang kotor, gerak-geri yang kotor. Dan kita lihat yang lebih malang lagi, bila hati itu menjadi keras, maka kita akan lihat mereka menjadi buta pada nikmat kehidupan. Mereka tidak akan nampak
bahawa Allah ciptakan segala makhluk ini untuk memudahkan urusan kehidupan mereka. Allah jadikan matahari yang menyinari waktu pagi untuk memudahkan urusan kehidupan mereka. Allah melabuhkan tirainya di waktu malam untuk mereka memberikan kerehatan yang sewajarnya pada diri dan keluarga mereka. Allah berikan angin untuk mereka menikmati kehidupan dengan penuh keseronokan. Allah berikan mereka hujan untuk menyejukkan dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dan menjadi keperluan harian. Allah SWT ciptakan segala makhluk, tumbuh-tumbuhan, binatang, unggas-unggas yang berterbangan dan apa sahaja seperti panorama yang sedang kita saksikan di sekeliling kita begitu indah, semata-mata untuk memudahkan urusan mereka. Tetapi orang yang hatinya kotor, mereka akan nampak semua benda ini mendatangkan bahaya pada mereka. Mereka lihat air, mereka takutkan banjir. Mereka lihat matahari, mereka takutkan kemarau. Mereka lihat kegelapan malam, mereka takut plesit, hantu dan syaitan. Mereka lihat apa saja binatang ternakan, ya, unggas-unggas yang berterbangan, mereka takut dengan wabak-wabak penyakit. Mereka lihat gunung ganang, mereka takut gempa bumi. Mereka lihat lautan yang terbentang indah, mereka takut dengan tsunami. Dan macam-macam lagi perkara. Sebab apa? Bila mana hati keras, maka pentafsiran telah berubah. Manusia tidak dapat manfaat daripada keindahan dan kejernihan yang Allah anugerahkan. Sebab itu, ibu-ibu, ayah-ayah, anak-anak yang dirahmati Allah SWT, ayolah kita sama-sama berfikir di hujung minggu ini bagaimana kita hendak mengubah pemikiran, mengubah cara tindakan kita. Kita ingin memperbaharui nikmat hati yang begini tinggi, kualiti dan nilainya dalam kehidupan kita sebagai seorang insan. Kerana jatuh bangunnya kita, ya, harmoni dan sengsaranya kita dalam kehidupan ini bergantung bagaimana kita membangunkan hati kita. Ya, bila kita dapat membangunkan hati kita, kita dapat menjaga hati kita ini dengan sempurna, kesannya adalah kita akan rasakan hidup ini penuh makna. Anak di sisi kita menjadi bagaikan permata yang sentiasa digilap potensinya. Isi menjadi tempat untuk kita bermesra, untuk kita berkongsi pengalaman kehidupan. Dan pastinya tuan-tuan, untuk mendengar kupasan yang lebih lanjut, ayolah jangan ke mana-mana untuk kita mengikuti perbincangan selepas ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah SWT, tadi kita telah membicarakan apa yang dimaksudkan dengan lembutkanlah hatimu. Dan kita juga telah menyentuh tentang bagaimana hati itu menjadi keras, yang asalnya baik, ya, yang asalnya jernih, putih dan bersih, tetapi bertukar menjadi hitam dan menzahirkan segala keburukan. Lantas, bagaimana kita hendak mengembalikan nikmat hati yang besar artinya dalam kehidupan kita? Duhai remaja-remaja, belia-belia yang sedang berseronok bersama keluarga ketika ini, ayolah bersama dengan Ustaz untuk kita lihat bagaimana kita hendak menjernihkan kembali agar kita bermotivasi, bersemangat untuk melayari bahtera kehidupan dengan nikmat keindahan alam, nikmat keimanan dan ketakwaan yang Allah berikan. Pertama, banyakkanlah istighfar, memohon keampunan kepada Allah. Ya, ayolah kita bersama-sama beristighfar kepada Allah. Kerana istighfar itu akan mengeluarkan segala bentuk kekotoran. Ya, segala bentuk titik-titik hitam yang ada dalam hati itu akan tercabut satu demi satu. Sebab itu istighfar itu akan membawa kita kepada muhasabah diri, merenung sejenak, ya, bahawa ke mana kita hendak bawa kehidupan ini. Duhai remaja yang dikasihi, ketahuilah bahawa alam remaja hanya sekali. Kalau kita tidak pagari kehidupan ini dengan hati yang bersih, nescaya hati ini akan dipenuhi dengan keburukan. Remaja akan menyalah tafsirkan erti hati yang indah. Hati hanya diisi dengan cinta-cinta yang kotor, bukan cinta yang sejati. Hati ini diisi dengan keberanian yang songsang,
bukan keberanian yang sebenarnya. Justru marilah kita sama-sama merenung bahawa untuk menyucikan hati ini, pertama kita perlu banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua, kita kena tingkatkan ibadah. Dengan ibadah, ibu-ibu, ayah-ayah, sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kita akan rasa bahawa dekatnya kita dengan Allah. Kerana seorang yang dapat tunduk patuh pada perintah Allah itu, dia akan dapat mengembalikan nikmat kehidupan yang sebenar. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita di atas muka bumi ini untuk beribadat kepada Allah, untuk mengenali Allah Subhanahu Wa Taala, agar kita benar-benar mengenali Allah. Bila kita mengenali Allah, hidup ini penuh makna. Segala ranjau yang datang, segala ujian yang menimpa dalam kehidupan, kita tahu ada jalan penyelesaiannya. Sebab semua ujian ini adalah makhluk ciptaan Allah. Kesusahan, kesengsaraan, kesedihan, dan apa saja bentuk penderitaan, apa saja bentuk yang datang dalam kehidupan ini, kita tahu ianya ujian Allah. Allah yang ciptakannya, dan pasti kepada Allah kita akan mengembalikannya. Ayo jangan kita putus asa. Ayo kita berbincang bersama dengan sanak saudara. Ayo kita berbincang bersama ahli keluarga. Apa saja masalah yang kita hadapi, ianya berpunca dari hati. Bila hati dapat kita lunakkan, dapat kita lembutkan, kita akan lihat bahawa ianya akan melahirkan amal-amal yang soleh, amal-amal yang baik. Ibadat kita akan bertambah. Kemudian satu perkara yang Ustaz ingin pesan bagi diri Ustaz dan sidang penonton yang dirahmati Allah, bahawa peliharalah solat untuk memelihara hati. Kerana solat ini anugerah Allah yang sangat besar. Ibu ayah, jangan biarkan anak mengurus solatnya sendiri. Tapi kita perlu memantau, perlu membantu, perlu mendidik. Kerana as-salatu imanuddin, solat itu tiang agama, pasak agama. Faman aqamaha faqad aqamad din. Barang siapa yang mendirikan solat, mereka telah mendirikan agama. Dan barang siapa meninggalkan solat, mereka telah meruntuhkan agama. Jadi untuk memastikan hati kita ini benar-benar lunak, benar-benar lembut, benar-benar mudah terkesan dengan segala ajaran dan didikan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita sentiasa dapat memperbarui azam, kesungguhan dalam menikmati erti kehidupan, maka ayolah kita bersama ahli keluarga kita di hujung minggu ini yang kita banyak tidak terikat dengan pelbagai agenda yang rasmi, untuk sama-sama menghidupkan solat berjemaah di masjid dan surau yang terdekat dengan kita. Hidupkan qiyamul lail bersama anak dan isteri di rumah, agar jiwa kita terdidik dan terbimbing, dan kesannya kita akan lihat sungguh luar biasa. Hati kita menjadi lunak kepada kebenaran. Kita akan lihat seruan azan itu, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Marilah mendirikan sembahyang, marilah menuju kejayaan. Sebagai kesimpulan, suka saya mengajak ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan, remaja dan belia serta anak-anak sekalian, ayolah mula dari saat dan ketika ini kita sama-sama berfikir bagaimana kita hendak mengembalikan hati yang pada asalnya sangat taat patuh kepada penciptanya ini, dapat dibina semula agar hidup ini penuh bermakna. Kerana hati yang kotor akan melahirkan putus asa, akan melahirkan kemurungan, akan melahirkan tekanan kehidupan, akan melahirkan banyak kekecewaan. Tetapi hati yang bersih dan lembut akan melahirkan kebahagiaan, akan menzahirkan sifat-sifat terpuji yang mana masyarakat lain akan dapat manfaat daripada hati yang bersih tersebut. Justru itu, marilah kita sentiasa bersama dalam Motivasi Pagi di TV3 dari jam 6.30 pagi sehingga jam 7 pagi untuk kita mendapat pelbagai input yang bermanfaat dalam membangunkan diri kita sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini
umat Nabi Muhammad SAW sebagai insan yang berwawasan, yang mempunyai matlamat kehidupan yang bahagia di dunia dan di akhirat. Saya akhiri dengan aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.